Ya, assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Salam sejahtera, selamat pagi. Sambung kembali kepada data-data yang kita tajuk pada hari ini, iaitu mencari data-data untuk perniagaan bagi mengeksport produk-produk pertanian. Okey, saya sambung di sini dengan tadi putus. Terus saya sambung balik kepada rambutan, frozen fruit. Kemudian kita boleh pergi ke produk-produk lain juga. Seperti kita fikirkan apa yang kita nak ekspor, durian biskut contohnya, durian biskut ini kategori biskut. Okey, di sini ada berapa soalan? Durian biskut, biskut durian, biskut, biskut and the cookies. Okey, noodles ni semua ada, even pizza. Okey, biskut contohnya ni dekat Malaysia sendiri minta bendera nak sama dengan United States, so ada Malaysia tak banyak. Biskut and cookies, makna biskut dengan cookies, dekat UK ada 31 semua biskut and cookies, iaitu request for quotation yang perlukan. Data-data ni dia sentiasa bertambah, ya, setiap hari orang masuk dan orang buat listing untuk perlu. So kita lazimnya pembeli akan buat listing dalam Alibaba untuk keperluan. So kita masuk di sini biskut for cookies. Contoh, saya ambil satu contohlah. Biskut for cookies 500 carton. Okey, nampak? Saya masuk sini, di sini biskut for cookies ada 500 carton. Interested in high quality healthy milk. Mary, mana biskut ni lah. Biskut Mary lah. From Bangladesh. Oh, ini dia minta, dia perlukan untuk US, makna dia minta tak semestinya Bangladesh. Kalau kita boleh dapat, kita berikan sampel setelah beli, kita boleh bagi sampel jika menarik. So kita tahulah bahawa pembeli ni suka pada produk kita. Sampel ni dalam satu macam ni lah. So harga dia lebih kurang, yang nampak di sini US dollar, 99 sen ni untuk, oh ni spaghetti. Makna RM4 ni untuk spaghetti. Ini untuk spaghetti. Siapa buat spaghetti atau buat noodles, ini lebih kurang satu harga dia yang dia beli. Makna di sini pun kita boleh bagi quotation, bagi tuition atas untuk cookies dengan noodles sekali, masukkan semua. Sebab bila kita bagi quotation, quotation now dalam Alibaba ni, dia ada data di sini. Contohnya di sini biskut, saya masuk biskut. Okey, saya nak masuk, saya bagi quotation di sini. Saya cari produk saya biskut. Produk apa biskut? Okey, sebagai contoh saya masuk biskut di sini. Biskut cookies. Saya sepatutnya ada juga biskut cookies dalam ni. Tapi tak tahulah nak cari data terlalu banyak. Okey, saya masuk cookies saja cukup. Ini cookies. Saya masuk contoh untuk tuan-tuan. Okey, sekarang dah masuk lah. Tengok. Okey, ini cookies lah. Okey, so 500 carton. Satu carton ada lebih kurang kata 24 kali 500. Kita ambil round figure lah. 200 kali 500 mana? 10,000. 10,000 kalau satu, 10,000. Kalau lebih kurang harga dia RM5, RM50,000 lah. Ini lebih kurang kita masuk RM50,000. Ini bukan ringgit lah. Kena ingat. ini kita masuk makna berapa? 500 makna 50,000 makna dalam lebih kurang dalam 10,000 US. Kita ambil contoh lah. Ini kena keluar calculator lah. Okey. So kita masuk ni. Kalau kita nak tambah produk lain, just click kat sini. Kita insert lagi masuk. Banyak produk boleh masuk. 10 produk, 20 produk pun boleh masuk untuk bagi quotation. Itu perlunya data-data dalam Alibaba. Dalam kita punya ni lah. Jadi tak rugilah. Yang mana jadi rezeki tu, kita ambil lah. Kita bagi quotation. Quotation ni tak semestinya satu. Kita boleh masuk banyak. Kita boleh masuk 10, 20 quotation. Contohnya saya ambil masuk sini coklat sebab saya kurang cookies. Tapi sebab nak handle tu sebenarnya. Bukan nak handle account tu. Bukan mudah kalau terlalu banyak sangat. Sebab bila banyak sangat permintaan pening. Kita kena faham. Data-data ni kita perlu isi. Tengok ni contoh. Saya masuk ini, saya boleh tambah lagi. Tuan-tuan boleh tengok. Ini tiga, price yang ketiga. Okay, so this is how saya masuk. Ini saya contoh. Saya contoh kan ni. Tiga, lepas tu masuk lagi. Saya boleh masuk lagi. Berapa lagi? Ni maximum tujuh. Tujuh quotation tuan-tuan. Dalam sini dia beritahu kata tujuh. Kita boleh berilah. Dulu memang tanpa had lah. So kita masuk tujuh quotation.
7 ni sangkut 1, 2 pun cukup lah. Ini untuk satu quotation lah. Ada follow up lah apa semua. Okey. Ni saya bagi contoh coconut cookies. Okey, saya masuk coconut cookies. Saya tick di sini. Coconut cookies. Okey. Okey. Kemudian kemungkinan saya dah masuk dah. Biskut cookies, coconut cookies. And then kita masuk di sini. And then kita buat submission. Jangan lupa tinggal nama anda, nombor telefon, message to the buyer. Okey, anda kata kita ni, kita nak masukkan banyak data, boleh masuk lagi banyak data sebab kita tanpa had. Oh, apabila kita fikirkan tentang biskut and cookies, kita nak carikan pasaran contohnya ini untuk biskut dan cookies. Produk-produk lain semua boleh masuk. Okey, biskut dan cookies tengok. Okey, dalam biskut and cookies ni, kita ada 31. Dia boleh sekali dalam contohnya besok kita tengok kemungkinan 100. Kemungkinan 200, data dia sudah berubah-ubah kan. Sebab permintaan tinggi. Dalam ini cara, okay, dekat China ni, kita nampak biskut cookies dia 10,000 pieces. Pieces ni makna dia bukan sekeping-sekeping. Okay, tuan-tuan nampak dia punya QR code dekat sini, attachment. Scan saja, masuk dalam, masuk WeChat. Tak silap saya masuk di WeChat. Dia perlu 10,000. Refer price RM2.20 US dollar, makna dia lebih kurang RM10 lah. Bajet dia RM10 satu pack. Tuan-tuan kena pandai lah. Jadi boleh WhatsApp dengan dia, boleh negotiate dengan dia. Tapi kena ada lah semua sertifikat nak masuk China tu. Tentu yang tu kena negotiate betul-betul. Sebab dia wholesaler ni, makna dia trader. Okay, FOB. FOB makna senang lah kita dapat duit dulu. Ini daripada China. So dia ni ship 14 days after supply receive the initial payment. Makna dalam masa 14 hari kita kena hantar lah. Kita dapat duit 14 hari. Ini dia punya kontrak lah. Snack manufacturer and supplier. Ini cookies. Banyak lagi lah sebenarnya. Itu saja saya ingat untuk sesi ini. Banyak sangat. Satu lagi panjang. Putus balik. Okay. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.